Hello semua masyarakat YouTube. Ya, hari ini kita kembali dengan video gaming test. Dan hari ini kita ada mangsa terbaru iaitu iPhone 12 mini. Macam biasa kita akan dera phone ni macam phone-phone yang lain yang pernah kita buat dulu. Kita akan guna connection Wi-Fi, setting in-game semestinya max setting, max brightness. Dan sebelum kita mula, kita recap balik spek ringkas iPhone 12 mini ni. Okey, first kali kita tengok pada CPU dia. CPU yang dia gunakan A14 Bionic yang bersaiz 5 nanometer. Okey, dan saiz chipset ni dia sama dengan Kirin 9000 yang sama dengan Huawei Mate 40 Pro. Dan secara hipotesisnya, seperti yang kita tahu, semakin kecil chipset, semakin kurang panas dan semakin jimat penggunaan bateri sesebuah phone tu. Itu secara hipotesis lah, sepatutnya lah kan. Tapi in real life kita tak tahu lagi kan. Kita akan cuba. Okey, dan untuk display pula 5.4 inci Super Retina SDR OLED yang support HDR10. Memang cantik lah, serius memang cantik. Tapi aku sebenarnya ada masalah sikit dengan skrin dia ni. Tapi aku tak nak cerita dalam video kali ni. Mungkin next video maybe. Lepas tu dia ada stereo speaker atas dan bawah. Dan paling best dan kita punya main point kita buat video ni, dia punya bateri geng. Sekecil 2227 mAh. Ya, kalau kita dengar saiz bateri ni, kita rasa seram geng nak buat main game. Kan? Serius seram. Dan kita terus tengok dia punya battery health dulu geng. Kita masuk ke option battery health, dan itu dia geng. Maximum capacity 100% lagi geng. Like new. Okey, sebelum tu kita hapuskan apps yang running di background. Kemudian kita terus masuk dalam game geng. Dalam game ni ada seseorang yang dah tunggu kita kat dalam game ni. Si Izami Gadget, dia teman aku lah nak buat gaming test hari ni. Tapi aku tak pasti dia ada lagi ke tak, pasal dia dah lama sangat tunggu tadi. Harap-harap dia tak marah lah aku. Okey, first kali kita akan tengok setting grafik terlebih dahulu geng. Alright, untuk setting grafik max kita boleh go ke Ultra HD. Tapi dia akan off option frame rate extreme dekat sini. So untuk dapatkan frame rate extreme tadi, kita terpaksa setkan grafik kita dekat HDR. Ya, aku tahu ramai yang suka guna setting semua extreme, tapi dekat sini kita stick dengan objektif kita, iaitu penderaan. So penderaan kena buat max setting lah kan, bukan nak sedap main, kita nak dera dia geng. Okay, so kita stick dengan HDR dan juga extreme. Okey, lepas tu anti-aliasing ni kita akan on. Kemudian shadow pun kita on. Lepas tu dia punya brightness kita letakkan full, bagi mati dia. Okey, dan brightness phone kita akan setkan pada high. Speaker separuh je sebab nanti pekat telinga aku. Alright geng, kita start kita punya masa dan jom kita masuk ke dalam game terus geng. Oh, sebelum tu ada satu benda yang aku lupa geng. Kita tak check lagi suhu di belakang phone kita geng. Okey, suhu di belakang phone di sebelah bateri iPhone ni di sebelah kiri ni 39 darjah Celsius. Belum start lagi geng. Dah start lah, tapi baru sangat start. Dah 39 darjah Celsius. Di sebelah board 41. Alright. Kat sekolah lah, kita tunggu kat sekolah pasal Izami dia dulu tak sekolah. So kita tunggu kat sekolah. Kita hantar dia pergi sekolah. Okey, untuk video ni aku kurangkan sikit tunjuk dia punya gameplay pasal aku tak berapa pandai sangat nak main ni kan, dan aku tak nak video ni dia lama sangat lah. Okey, dan kita jumpa dekat 1 jam yang berikutnya geng. Okey guys, masa kita dah menunjukkan 1 jam tepat dan bateri kita berada pada paras. Sekejap geng. Aku sekarang ditemani dengan Izami Gadget. Dia ni suka balik bom kat orang. Kalau korang main dengan dia, berhati-hati geng. Okey, kita punya bateri geng berada pada paras 81% selepas 1 jam. Dan kita punya suhu di belakang phone, di sebelah bateri menunjukkan bacaan 41 darjah Celsius. Di sebelah board, bacaan suhu kita 43 darjah Celsius geng. Memang panas. Baru sejam geng, suhu dah cecah 43 geng. Aduh, masak lah geng, masak. Okey, untuk ulasan performance sekejap lagi aku ceritakan geng, dan kita akan jumpa di jam yang seterusnya geng. Tok je naik dua-dua. Bully dia dulu tu. Yeah.
Mati dengan api, geng. Okey guys, masa kita dah menunjukkan 2 jam 1 minit dan kita punya bateri berada pada paras 56%. Dan kita punya suhu di belakang phone di sebelah bateri menunjukkan bacaan 39 darjah Celsius. Ya, menurun. Di sebelah board 41 darjah Celsius, geng. Ya, menurun. Good job. Okey, yang kita sambung lagi. Okey, geng, masa kita dah menunjukkan 3 jam 4 minit, bateri kita berada pada paras 29% lagi, geng. Lepas 3 jam, ada lagi 29% lagi, geng. Oh, ini sangat-sangat bagus sebenarnya. Okey, kita tengok pada suhu di belakang phone. Di sebelah bateri menunjukkan bacaan 39 darjah Celsius. Di sebelah board 39 darjah Celsius juga, geng. Cantik, menurun. Nice. Mula-mula tadi je panas, kan? Dah lepas 2 jam, 3 jam dia makin menurun, geng. Apa yang aku nak bagi tahu kat korang ni pasal dia punya gyro, geng. Dia punya gyro memang sangat-sangat accurate, geng. Memang sangat-sangat accurate. Dia punya delay tu boleh cakap sangat-sangat sikit lah. Sangat-sangat sikit. Sekejap, geng, aku tunjukkan dekat korang. Sangat-sangat accurate dan sangat-sangat pantas, geng. Dan aku berani cakap, no wonder lah ramai pro player yang main guna iPhone ni, kan. Sebab korang tengok lah, kan, dia punya gyro, geng. Oi, ni apa hal? Oi, belum apa-apa lagi dah mampus. Kanina, boy. Aku kejap lah, aku nak explain pasal gyro tadi. Terus ditabrak ni aku. Geng, tolong, geng. Okey, kita jumpa di jam yang seterusnya. Okey guys, masa kita dah menunjukkan 4 jam dan bateri kita berada pada paras 11% lagi, geng. Yeah. Dan kita punya suhu di belakang phone di sebelah bateri menunjukkan bacaan 39 darjah Celsius. Di sebelah board 39 darjah Celsius juga, geng. And stabil. Kedua-duanya berada dalam suhu yang stable balik. Aku sebenarnya betul-betul tak sangka sebab dengan bateri yang sebesar 2200 ni boleh perform sampai 4 jam, babe. Agak menarik sebenarnya, geng, untuk diperdebatkan benda ni. Okey, kita sambung lagi. Kita tengok berapa lama lagi bateri ni boleh bertahan, geng. Oh, tengah jauh tu, geng. Tu. Kau nampak, kan? Ya, itu dia, geng. 4 jam 32 minit. Akhirnya tamatlah riwayat iPhone 12 mini kita ni. Okey, sekarang kita nak sembang bug performance. Bug performance no issue sangat. Untuk sensor gyro memang tip-top. Frame rate pun cun, tak ada drop yang kau-kau sangat. Dan kalau bab suhu, untuk sejam dan 2 jam pertama tu agak panas sikit. Lepas tu start maintain balik bawah 40. Dan ya, sebenarnya result ni memang tak dijangka-jangka, geng, serius. Okey, dan based on result ni, kita main PUBG dengan max setting boleh tahan selama 4 jam. Kalau setakat daily usage yang tak main game, memang sebenarnya boleh go, geng. Aku tak nak cerita pasal bateri dia lebih sangat pasal daily usage dekat sini. Tapi base penggunaan aku seharian, kalau nak dapat 5 hingga ke 6 jam SOT tu, ya, easy. Dengan Bluetooth on. Yes, serius, geng. Ya, itu saja video kita untuk kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi di next video. Macam biasa, geng, tagline kita, jangan hisap gam. Bye.